Dalam satu majlis lain, Datuk Seri Najib berkata dasar ekonomi baru D-E-B yang diperkenal ayahandanya Tun Razak dibentuk bagi mengatasi masalah kemiskinan selain menyediakan peluang pekerjaan dan meningkatkan pendapatan rakyat. Dasar itu dilihat satu tindakan tegas dan tersusun bagi memastikan golongan bumiputera tidak ketinggalan. Legasi D-E-B terbukti apabila prinsip-prinsip yang terkandung di dalamnya masih diperjuang dan dimasukkan dalam syarat-syarat persetujuan negara untuk menyertai Perjanjian Perkongsian Trans-Pasifik TPPA. It had exceptional results. Overall poverty was reduced from 49% in 1970 to 0.6% in 2014, while Bumiputera participation in a number of professions increased markedly. Amongst doctors, for instance, Bumiputera went from 3.7% to 46% in that period, and amongst engineers, the share increased from 7% to 35%. Datuk Seri Najib berucap pada seminar pemeringatan khas Tun Razak di Ibu Negara. Pembangunan luar bandar sememangnya keutamaan Tun Razak yang telah membawa keluar golongan bumiputera dari kemiskinan dan membentuk golongan profesional kelas pertengahan dalam kalangan mereka. Melalui Felda, misalnya, lebih 114,000 isi rumah telah ditempatkan semula di kawasan seluas 500,000 hektar dalam tempoh 25 tahun lalu.